Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kelam masak. Kelam masak untuk hari ni seperti yang diminta, yang di request. Okay, saya hari ni nak tunjukkan cara nak main solo lagu Tinggal Kenangan daripada Salim, arwah Salim. Okay, okay, lagu ni key dia D, D major. Pernah ada rasa cinta entah. Dia running dia hingga kenangan. Okay, running dia. So kalau lagu D major ni, automatically kita dah tahulah scaling mana nak pakai ya. Okay, scaling dia D major punya scaling dengan related note dia adalah B minor punya scaling. So ni dulu sama lah. So B minor punya scaling kat sini lah. Ha, ni lagu saya baru cari ni. Tak adam lagi. Feel tu tak dapat lagi. Tapi boleh lah sikit-sikit kan. Okay, so intro dia lebih kurang macam ni eh. Ni dekat B minor punya scaling lah. D major ataupun B minor sini eh. Dia start daripada tali B ni pad nombor 7 8 10 12. Ni pad nombor 8 ni bending full note, dapatkan note yang ni tu. Ni pad nombor 7, pad nombor 9, 7 8 10 7 9. Lepas tu mati dekat part nombor 12. Boleh sekali eh. Ni solo ni yang part ending tu dah ada part harmoni tu. Nah kan, kena kalau nak cari part harmoni tu kena pasang telinga lah dengan part mana tu eh. Sekali eh. Alright, senang je. Okay, lepas tu kita pergi ke solo tengah. Dia tempat yang sama. Tak ada apa yang pelik-pelik, tak ada apa yang susah pun, boleh main je. Okey. Saya tunjukkan. Ni sama macam intro tadi, tapi cuma dia daripada 12 ni dia pergi 13. Okey. Sekali ya. Jadi slow. Lepas tu
7, 5, 4. Tali A ni D. Dan nombor 5 eh. Okey, sekali. Stop, mau aktif ya. Kita start dia. Flat nombor 3. Tali E flat nombor 3. Tali G flat nombor 5. Nah, ni aktif ya. 3, 5, 7. Ha, 3, 5, 7, 9, 10. 12, 14. Ni pepet terlibat dah. So, saya main eh. Pada sini kita pergi pet nombor 10. Jalan clicking ni ikut sekali tau. Okey, nampak eh. Okey, sekali ya. Okey, seterusnya. Ni start daripada pet nombor 10 tali D. Lepas tu tali G pet nombor 7. 9. 8. Sepuluh, tujuh, sembilan, empat, lepas tu tujuh, sembilan, empat, lapan, tu sepuluh ni bending. Tadi B, kat nombor sepuluh ni bending. Okay, lepas tu. Ni kat sini ada pattern ni. Ni apa ni? Apa ni nama dia? Dia macam apijos lah punya. Start pada kita ni bending pull. Nanti pull off ni. Nanti pull off juga. Ni plat ni eh sini ya. Tali nombor 8. Ni half note je dapatkan note ni. Lepas tu bending ni. Ni bending pula dapatkan note ni.
9, 7. Mati dekat E. Okay, cuba mungkin kalau orang tak biasa dengan scaling tu, part ni ada sikit susah. Tapi sebenarnya dia ada pattern. Okay. Last kali. Pun tak apalah, nampak. Okey, lagi sekali saya tunjuk slow. Kalau tak nampak, boleh tanyalah nanti kat ruang komen macam mana. Okay, saya main lagi sekali ya. Senang je boleh main. Okay. So macam biasalah, apa yang saya tunjuk ni hanya sebagai panduan. Kalau tak faham, nanti boleh tanya di ruangan komen. Okay, bye. Assalamualaikum.